COVID-19, dua angka bukan jaminan ke fasa 2. Kes positif sebanyak dua angka setiap hari sejak dua minggu lalu bukan jaminan pelan pemulihan negara fasa kedua dapat dikuatkuasakan di negeri ini. Berdasarkan keputusan yang dibuat Majlis Keselamatan Negara, MKN, penguatkuasaan peralihan fasa dibuat berdasarkan perkembangan seluruh Malaysia. Sekiranya semua keadaan kembali pulih di peringkat nasional, barulah semua akan keluar daripada fasa pertama ke fasa kedua. Bagaimanapun, Terengganu dan beberapa buah negeri lain yang telah berjaya mengawal penularan ini dengan baik sedang berunding di peringkat nasional supaya negeri-negeri yang telah mencapai target ini mungkin boleh dipertimbangkan untuk keluar lebih awal daripada fasa pertama. Jika dilihat daripada kriteria yang ditetapkan MKN untuk keluar daripada fasa pertama, iaitu kes harian di peringkat nasional mestilah kurang daripada 4,000 kes sehari. Pengisian katil di ICU kurang daripada 70% dan peratus vaksinasi mesti lebih 10%. Sehingga kini, Terengganu telah mencapai dua kriteria itu, iaitu kes harian kurang daripada 100, pengisian katil di ICU sekitar 30%, namun peratus vaksinasi yang telah lengkap dos kedua sehingga kini baru mencapai 6.6%. Oleh sebab itulah, kita masih berada di fasa pertama. Apabila memasuki fasa kedua, beberapa sektor ekonomi akan dibuka lebih luas, antaranya kapasiti pekerja akan ditambah sehingga 80% di premis serta beberapa sektor lain. Kesemua ini bergantung kepada kemampuan dan kerjasama kita semua untuk mengawal kes di seluruh negara agar dapat keluar dari fasa satu ke fasa kedua.